Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini aku nak share tentang bateri charger yang aku beli kat online shopping. Harga murah dan bagi aku ianya berbaloi sebab banyak gak aku dah cas bateri motor dan kereta. Kalau korang ada bateri motor or kereta yang dah weak, baik korang beli alat ni. Biasanya bila bateri motor dengan kereta dah weak, kita tukar terus ataupun trade in. Berapa sangatlah dapat kan? Tapi kalau ada pengecas ni, function teruk geng. Yang ni aku cas bateri kereta aku yang berusia lebih kurang 2 tahun. Dah 5 hari tak start. Apa-apa korang layan dulu sampai habis video ni. Kalau video ni bermanfaat untuk korang tolong komen, like dan share. Jumpa lagi next video geng. Bye. Guys.